warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam masakan buat teman-teman yang mengikuti channel Jawik Jawa. Alhamdulillah, hari ini kita bersama lagi dalam satu lagi perkongsian resepi daripada Wak, iaitu hari ini Wak akan membuat perkongsian serunding kelapa ataupun orang Jawa panggil serundeng kelopo. Baiklah, serundeng kelapa ataupun serundeng kelopo ini salah satu daripada menu yang ada dalam nasi ambeng. Seperti yang Wak katakan, Wak akan meneruskan menu-menu nasi ambeng. Jadi kita teruskan kepada bahan-bahannya. Jadi bahan utamanya ialah kelapa ataupun orang Jawa panggil kambil. Wak gunakan 2 biji kelapa yang Wak parut. Kemudian Wak gunakan 3 batang serai, 6 siung bawang putih, kira-kira 1 inci halia, kira-kira 1 inci lengkuas, kira-kira 2 inci kunyit hidup ataupun ubi kunyit, 3 biji bawang besar yang sederhana besar, gunakan juga jintan manis, kira-kira setengah sudu makan. Dan Wak gunakan juga biji ketumbar ataupun rempah biji, iaitu kira-kira 2 sudu makan, dan 200 gram udang kering yang Wak dah rendam, dan air bancuhan asam jawa, sedikit minyak untuk menumis, dan bahan-bahan perasa. Apa yang perlu kita dilakukan mula-mula ialah kita akan sangai ataupun goreng tanpa minyak kelapa parut ni kan. Sebenarnya untuk buat serunding kelapa ni ada beberapa versi. Antaranya ialah blender dulu bahan-bahan tu, kemudian gaulkan dengan kelapa parut, kemudian masak dekat kuali. Satu lagi versi ialah kita sangai dulu, kemudian masak dia punya bahan-bahan bumbu, kemudian masukkan kelapa dan kita campurkan, baru kita teraikan untuk dapatkan serunding kelapa. Jadi Wak lebih suka dan Wak rasa lebih sedap kalau kita sangai atau goreng tanpa minyak dulu. Yuk, kita mula masak. Okey, kita mula masak. Mula-mula Wak akan panaskan api dulu. Buka api dulu, panaskan kuali. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita goreng. Arek nyangan kelopoki. Jaluk api ini sederhana, orang kena ketimbangan. Pasal jaluk kena yang selalu digaul. Jadi Wak tafsirkan ya. Kalau nak sangai ataupun goreng tanpa minyak ni, nak kena api yang sederhana dan kena selalu kacau supaya dia tak hangus. Jadi kita masak ni nak kena perlahan-lahan lah. Anggaran Wak untuk kita sangai ataupun goreng tanpa minyak ni lebih kurang dalam 10 hingga 15 minit. Cukup bila kelapa parut ni nampak warnanya kekuningan. Baiklah, ini bahan yang Wak telah potong tadi untuk dikisar, dan kita tambah lagi dengan kira-kira setengah sudu makan jintan manis, kemudian 2 sudu makan biji ketumbar ataupun rempah biji, kemudian kira-kira 200 gram udang kering. Kita masukkan semuanya, kemudian tambah sedikit air. Sedikit je, kira-kira dia agak-agak boleh untuk dia kisar. Dan
Dan kita akan mula mengisap. Alhamdulillah, inilah bahannya yang telah Wak kisar halus tadi ya. Jadi kita akan mula menumis bahan-bahan ini dan seterusnya kita akan masak serunding kelapa ini. Jadi mula-mula kita akan panaskan dulu api ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dan masukkan sedikit minyak masak. Okay. Minyak pun dah panas. Jadi kita masukkan bahan yang Wak telah kisar tadi. Wow, harumnya bau. Kita akan masak dulu sehingga dia kering. Okey, masukkan pula bancuhan air asam jawa. Dan kita akan masak sehingga dia kering lah ya, sehingga dia agak kekeringan, sehingga naik bau. Baiklah, bumbunya dah mula kering, jadi kita akan masukkan pula gula. Gula ni agak banyak ya kita gunakan ya. Kalau sepir arwah ibu Wak dulu, kalau 10 biji kelapa, kita gunakan lebih kurang setengah kilo gula. Jadi tadi Wak gunakan 2 biji kelapa, jadi Wak masukkan lebih kurang 4 sudu makan. Dan masukkan sedikit serbuk perasa, sedikit garam. Garam kira-kira 1 sudu kecil. Jadi kita akan rasa lagi, kalau kurang kita tambah lagi. Jadi biarkan sekejap, tegak sekejap. Bila dah masukkan gula, warnanya akan berubah kepada sedikit kemerahan berbanding tadi ya. Okey, gula pun dah masak. Jadi kita masukkan terus kelapa parut yang Wak sangai atau Wak goreng tanpa minyak tadi. Kita masukkan saja semuanya dan kita gaul rata dengan bumbu. Wow, baunya bila dia bercampur dengan kelapa sangai tadi, baunya sangat harum. Kita perlahankan api ya. Segaul rata ya, biar dia agak kering sedikit nanti. Baru kita angkat. Okey, nampaknya dah gaul rata, bau pun sangat harum. Tapi sebab ini Wak sediakan untuk serunding kelapa nasi ambeng, jadi Wak lebih suka kalau dia dalam keadaan sedikit basah. Tapi kalau kita untuk makan dan simpan lama, kita goreng lagi sehingga agak lebih kering. Tapi jangan terlalu kering sebab nanti kalau terlalu kering, dia akan hilang rasa kelapa yang asal. Okey, jadi Wak matikan, cukup. Dan Wak akan angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah teman-teman semua ya, inilah hasilnya serunding kelapa resepi Wak pada kali ini. Dan insyaAllah pada video akan datang Wak akan lengkapkan lagi menu-menu yang ada dalam nasi ambeng, iaitu Wak akan buat rempeyek, kemudian mi tumis, dan seterusnya Wak akan tunjukkan bagaimana cara penyediaan nasi ambeng. Sehingga kita bertemu lagi dalam lain-lain video. InsyaAllah Wak akan berkongsi lebih banyak lagi video, dan rakan-rakan teman-teman yang ada request ataupun minta Wak masak, sabar ya.
Wak akan masak satu persatu, insya-Allah sekadar yang Wak mampu. Buat akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam masakan. Muka-muka diparingi waras atau umure kita temu nih nang lain-lain video. Sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, enak teman. Ngam. Terima kasih ya.